Amazon Web Services AWS lancar wilayah infrastruktur Asia Pacific Malaysia untuk unit Amazon.com Inc. Itu turut merancang pelaburan kira-kira $6.2 bilion di negara ini sehingga 2038. Syarikat itu memaklumkan pembinaan dan operasi wilayah infrastruktur baharu itu akan menambah kira-kira $12.1 bilion kepada Kpdnk Malaysia. Selain menyokong purata lebih 3,500 pekerjaan serta sepenuh masa di perniagaan luar setiap tahun sehingga 2038. Pada masa sama, mendukung transformasi digital Malaysia dan membantu percepat peranannya sebagai hub serantau kecerdasan buatan AI.